chao. Saya punya tugas duduk sini bagi nombor. Tengah ini kita harus main. Kita elah. Mana? Kuning. Tak nak buat salah. Video dah boleh lepas tapi I cannot run. Agaknya sempat pergi depan sebelum dia orang run. Lagi jalan. Siapa yang ni nama?
lah ke pulak awak. Jom. Kamu sana lagi tanya lagi. Okey, ni tinggal sini. Okey, belum dilepas ni. Sini jangan lagi laju lagi. Ambil gear dulu. Jangan lagi tidak. Jauh lagi kita belum motor dan sebagainya. Cikgu ucapkan selamat. Okay, ready? Sedia? Lagi. Okey, ringan sini. Sini jangan lari. Lari laju. Apa? Kaki. Sini jangan lari laju dulu. Sini, baru. Video ni. Tempat penaman.
Ah, kejap awak. Jangan lupa untuk subscribe.
Mana Kak Syah? Okay, Thank you.